Baik, Alif. Melaka menyambut baik usaha kerajaan memulihkan semula ekonomi negara melalui bajet 2023 khususnya untuk sektor pelancongan. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali berkata sebagai negeri pelancongan, penyediaan dana pembiayaan infrastruktur pelancongan berjumlah RM1 bilion bagi pemulihan hotel, pembaharuan bandar dan pemuliharaan warisan dapat membantu menambah baik sektor itu. Selain itu, peruntukan RM200 juta untuk memulihkan sektor pelancongan khususnya dalam aspek galakan, promosi dan pemasaran sedikit sebanyak memberi kelegaan buat penggiat sektor berkenaan. Begitu juga peruntukan untuk sektor kesihatan dan pengangkutan awam, terutama penambahbaikan fasiliti kesihatan di Hospital Melaka serta penambahan laluan perkhidmatan bas henti-henti di Melaka. Semalam juga pengarah HAPAT ada teks, dia ada di luar negara. Memaklum kepada saya, beliau akan datang berjumpa dengan saya nanti. Dan sebelum ini telah pun kita rancangan bagi menambah juga mutu pengangkutan di dalam negeri Melaka dengan penambahan-penambahan bas-bas pengangkutan yang telah pun kita rancang. Jadi ianya merupakan sebahagian daripada perancangan negeri Melaka yang juga telah dibentangkan semalam oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan. Peruntukan bagi projek rancangan tebatan banjir pula katanya akan memberi manfaat kepada rakyat Melaka. Beliau ditemui selepas sambutan Hari Sukan Negara peringkat negeri di Kompleks Sukan Masjid Tanah. Dalam pada itu, peruntukan RM145 juta dalam bajet 2023 untuk penyelenggaraan naik taraf dan pembinaan kemudahan sukan nyata memberi kabar gembira. Saya rasa dengan adanya RM145 juta ini, sedikit sebanyak akan dapat membantu kita membaiki gelanggang-gelanggang yang rosak di Melaka, yang keperluan-keperluan yang emergency, mana banyak gelanggang-gelanggang yang terbiar. So kita kena baik pulih untuk memastikan kesinambungan kita ada pemain-pemain, contohnya sepak takraw, volleyball ke apa juga sukan, kita kena ada facility yang supaya mereka boleh train. Kerana kerajaan melihat bahawa kadang-kadang orang muda ni diberi peluang untuk membuat bidang keusahawanan, tapi dengan adanya bantuan daripada kerajaan kini menampakkan bahawa orang-orang muda dalam bidang keusahawanan ni sangat penting. Dalam bajet ini, daripada peluang pekerjaan, kalau kita nak fokuskan kepada belia, bila mana adanya bajet-bajet perniagaan ini, jadi peluang pekerjaan bagi belia itu makin meluas. Saya percaya ini salah satu inisiatif yang terbaik. Bukan itu sahaja, dia juga menjadi pemangkin belia untuk memastikan kelangsungan kehidupan baik daripada kos sara hidup dan juga dalam masa sama daripada pendidikan mereka dan kesiapsiagaan menjelang kehidupan masa akan datang menjadi satu panduan dan satu impak positif. Dua belas pingat emas disasarkan kontijen Melaka pada Temasya Para Sukma MSN 2022 yang akan berlangsung pada 1 hingga 6 November di Kuala Lumpur. Seramai 64 atlet dan 32 pegawai akan terlibat. 8 acara sukan akan disertai kontijen Melaka antaranya badminton, olahraga, renang, catur dan pingpong. Antara sukan yang banyak menjanjikan emas adalah catur dan beberapa lagi. Kita akan dapatkan satu kaedah baru untuk mendekati mereka. Memanglah sesiapa yang memiliki emas tu memang akan dihargai oleh Kerajaan Negeri Melaka. Beliau menyatakannya ketika majlis penyerahan bendera negeri Melaka kepada kontijen negeri di Kompleks Sukan Masjid Tanah yang disempurnakan Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali. Sekian paparan berita dari Melaka. Kembali ke Angkasa Puri bersama Alif.